fashion mama saya. Jadi dia ada topi pink kat kepala. Hey, going to mama lah nak jumpa dia. Agak tengok mama kak. Selalunya dia macam tu. Mama yang duduknya ni juga. Mama ingat ni apa yang back to back seat. Kau ambil gambar belakang tu. I'm still young, you see. Dah ambil. Dah makan, aku tak tahu. Ah, tak payah, tak payah nak lakon sangat kamu ya. Ini snipis-snipisnya. Insyaallah. Party goods. So inside there. So when orang datang raya, we give this. So cute. Raya. One chocolate, one drink. Very Songket theme. Right. My dad also. But my dad is tong. Cepat salam Ella. Hela. Hela, Hela ni duduk. Wait pun pun bagi. Dia beratur je tadi. Berapa kali. We are currently at Usala TRX. Say hi, Baba. Hey, my sister. Well, but I don't know where my mom is. Ah, that's Mama. Mama. It's so nice. Dok. Dah ada order dah. Mama nak air apa? Nah, tu mama punya. Enak. Apa lagi dekat? Raya tapi Thai food. Suka apa? Mama makan ni. Oh, yang saya buat tadi pecuri gigi ke? You. Dekat gambar. Apa fashion tapi macam-macam size kecil lah. Tapi ni Excel kan? Tapi ni. Comment out of the way. Please. Oh, this one is excellent. Ah, yeah. This one is better. Tadi tu nak beli kintak baru. Baiklah. Ini adalah misi mengapa kita pergi ke TRX punya mall. Kaira suggested. What does it say? Super fresh cookies. All about chew. I think the price range was around 15. Yeah. The cheapest. Above 10. 15 lah. Confirm above 10 lah. So cute. So we try matcha first ya. Very thick. Nanti kata dia makan nasi daging. Wah. Going to Beraya. I'm going off. Rumah makcik. Comel lah makcik. Makcik macam buat vlogging. Oh, dia punya lock dia ikan. Dia kat tepi. Dia cut it. Wah. Lord God. Bayang. Okay. Oh my God. I mean, unless you use flash. Okay, sure. Oh yeah, that's all. Okay lah, there's no line. Sebab they said that majority of the time, they all pergi ada line. This time I go, no line. Perfect. Ush, ni seorang makan pun. Macam boleh kenyang tak tu? Tu lah, boleh kenyang. Okay, makan. The inside smells so matcha. Mmm.
Almost kuih texture. Tap. You go. Udah lah, Ella tak boleh makan ni lah. Bik. Nah, rasalah sikit. I mean, there is milk, but yeah. Hella is the clever cat in our house. Ah. She knows what she should not eat. Yeah. Baraya, di rumah mak cik. Hey, boleh? Hey. Kan tutup. Hey. Kan tutup lampu ni. Tengah panas. Sebab dia lawan ni. Eh, yang ni dia ke kita. Okay, boleh. Sekali lagi. Siapa tu? Baru nak pegang mak. Takut gambar. Oh, dia punya ni lah. Kena kesana sikit. Nampaklah baju. Tidurlah pula kan. Buat. Fuh, macam ni buat. Macam FMM lah tu. Berapa lama cik buat? Now we're reunited with Amy. We're going to this Gumi Coffee.com. Coffee and Kopi. Sebab kita dah makan benda-benda berat hari ni. Member pun dah membuang beberapa kali. Saya tak membuang-buang lagi ya. Saya tengah masih memprosesi makanan-makanan raya. Jadi kita makan lak-lak. Let me just wear my heels on. Yours is kain bole. Mine is machar. Cuba bling-bling sikit mata awak. Ayizu. Itu doh. Tak tahu. Lotus. Mantap. Ini baju. This one color blast. Online. I really baju. Sekarang kita berada di kampungku, halamanku di Surya Kalsiksi. Yeah. Macam biasa lah. Jam dia confirm. Is it 10:39? Yeah. Serius ah? Cepat 10 minit. Oh yeah, okay. Faham. Trying to look for see you. But I think we took the wrong road lah kan. Palalang yang kita tengok lah tu. Siapa ni? Siapa ini nama gamer ni? Comel. Kawan you buat? Yeah. Wow. Itu dia Surya KLCC. Yeah. Midnight. Dun dun. Yar. Good morning, Ella. Today's breakfast. Tapi habis dah habis makan kau. Tu lah rendang. Kata lain lah kan. Timun. Ustaz. Kemang. My dad buat nasi lemak. Dia tak ambil. Simpi, ha? Oh ya, teh. Teh tarik. Yar. Grocery shopping. The store is just so cute. Just the basic things lah. Just from there to there. Oh, ada lagi. Okay. Let's start. This is the outside of the grocery store. It's so cute. So cute. All different. Mama diet kan? Saya kena lah. Tak boleh. Itu kita beli 9 dekat tempat ni.